Kita, semasa muda, mudah dipengaruhi oleh uh, ucapan, uh, laungan, ya, reformasi. Ya. Tapi bagi mereka yang dah melepasi usia barangkali 50-an, akan lebih berfikir. Selepas uh, semangat itu mula kendur atau keesokan hari ya kita mula fikir lebih panjang um, Saya bila sama juga lah masa muda Semasa reformasi ya tahun 98 Walaupun saya sudah tak percaya lagi lah politik ni Kerana saya tengok semua hanya laungan dan mainan saja Bila naik di atas memang lupa diri Tapi bila dengar Anwar Ibrahim berucap tahun 98 kat rumah dia di Bukit Damansara. Oh, dengan pepatah suara rakyat, suara keramat eh. Alang-alang apa, kasam apa. Naik semangat balik. Turun ke Kampung Baru, hidu gas pemedih mata, ya. Eh? Ah. Tapi lupa pula bahawa dia pernah 17 tahun dalam kerajaan dari tahun 82 sampai 98 masa Mahathir. Dan apa yang keluarkan dia, ah, itu cerita lain. Um, dan baru ni dengar Rafizi Ramli, oh saya naik semangat balik. Dah lupa Raja Formula, semua formula dia gagal. Oh, saya masih jadi orang nombor dua. Oh, saya tak boleh jadi Menteri Kewangan. Ya, alasan. Ya? Uh, Anthony Lok macam mana? Walaupun JPC kena teruk selalu ada accident dan kes, tapi dia beri gambaran seorang Menteri yang kuat bekerja. Bagaimana Menteri-Menteri lain? Uh, kalau tunjuk statistik, memang kita mengalah lah. Kita tak faham sangat statistik. Awak boleh lukis naik, lukis turun. Dan bagi alasan macam uh, bursa saham atau mainan forex, uh, bila dah berlaku baru bagi alasan. Sebelum tak, tak boleh. Sebelum naik, tak boleh kata ini akan berlaku. Jadi sekarang, uh, PKR ni dalam keadaan... Uh, apa ni... Bahaya lah kerana memang perpecahan lah dan sedihnya dia mungkin berlaku seperti mana kepada UMNO dulu bila uh, sayap agama dia tak dapat perhatian dia keluar jadi PAS dan kepada UMNO dulu dia pecah pada semangat 46 uh, dan juga uh, kalangan PAS uh, pecah apa ni Hamim berja, uh, Berjasa ya Uh, dan lepas tu pecah kepada amana uh, DAP tak pecah pula <laughs> uh, adalah uh, tahu siapa yang pecah tu tapi semua tak nyamuk aja nyamuk yang -nyam mudah dibunuh jadi uh, ini bukan soal rapizi ya ini bukan soal ahli politik ini soal kita kematangan politik lah uh, kita perlu cari seorang pemimpin yang kita tak tahu mana nak cari. Seorang yang bukan saja bercakap tapi dia buktikan daripada sejarah hidup dia. Kalau dia cakap dia tidak rasuah, ya rafizi cakap dia tak ambil duit dan tak bagi duit ke apa. Paklah pun sama. <coughs> ha? Tetapi orang sekelilingnya dapat ambil uh, bahagian. Uh, dan rafizi saya ingat lagi buat kes padu tu, saya pun tak sure dapat berita padu menelan belanja 80 juta. Saya tahu 80 juta mesti benda lain lah, server ke apa kan. Tapi harus diberikan statistiknya. Dan apa jadi pada padu? Kerana anda yang lakukan. Tak boleh salahkan orang lain. Ya, Saya tahu beban menjadi kerajaan. I get the point. Eh? Cakap senang. Sekarang dia balik pada bercakap. Saya pun tak sure dia masih menteri ke tidak. Kalau dia masih lagi menteri, saya tak dengar dia letak jawatan. Eh? Kalau dia masih menteri harus keluar lah, keluar sekejap macam KJ. jadi uh, uh, tapi kita tengok Melayu sekarang uh, yang dan juga rakyat kerana dia berbilang kaum uh, sebenarnya bukan di Pakatan Harapan dengan DAP DAP masih satu blok Cina tersendiri lah. Uh. semua orang tahulah ya. Uh. secara pukul rata lah, maaf Uh, PKR dikatakan uh, orang yang dulu MIC tak ada tempat Dia pergi TP, dia masuk PKR Jadi PKR sekarang menghadapi dilema Macam mana nak jaga hak uh, India, hak China Terutama India, saya tengok ramai kat PKR, bagus uh, Semangat muhibah tu bagus Tapi sekarang kepimpinan anda menghadapi krisis Anda nak pilih siapa? Kalau anda pilih Rafizi, saya beritahu lah, Rafizie ini dia pandai cakap dan sebagainya Tapi tak menyakinkan lah seorang tua macam saya Tentang kebolehannya Kalau you boleh dalam buat bisnes itu lain You boleh dalam sebagai analisa ekonomi itu lain Itu kerja kamu ya. uh, Tapi jelas kalau Donald Trump Cara apprentice ya, Awak gagal buat, you are fired lah yeah. So sekarang Nurul Izzah, you secara tak langsung you kritik dia secara tak langsung kerana you kata dia perlu jadi apa ketua apa uh, rembat ke tukang sepak ke panglima perang ke ini secara uh, tak sengaja uh, tak langsung patronizing dalam bahasa inggris condescending memandang rendah bukan kerana dia wanita tapi cara kita cakap tu oh kamu nak ambil tempat saya awak harus lakukan ini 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 Ingat ha, ingatlah Dr. Mahathir ya? dia tak ungkit-ungkit kan Oh nak jadi Perdana Menteri awak kena pandai buat roti dan perabot dan pandai walaupun doktor bedah orang dan pandai tahu bahawa IMF ini sebenarnya jahat ke baik ha? tak pernah ungkitkan sekarang saya tengah baca sejarah dia banyak benda dia tak ungkitkan dia tak drop names. So, saya kenal Erdogan, saya kenal uh, itu siapa tu Mursid, uh, Yusof Kaddawi, uh, saya lah yang bawa pakatan harapan, saya yang bawa formula dengan Mahathir ya dan sebagainya. Uh, kerana orang yang bercakap ini kepada orang tua, dia jaga-jaga macam salesman, semua dia cakap sebelum kita bayar duit, lepas bayar duit dia naik alasan. Okeylah. Sekarang saya bagi satu syarat kepada Rafizi. Tak guna saya pun bercakap juga. Eh. Tak tak cuba bagi satu formula. Sekarang saya bagi satu formula kepada Rafizi, Nurul Iza dan Saifuddin Nasution. A formula yang baik. Boleh tak anda bertiga duduk semeja tiga kerusi bertentang enam mata dan selesaikan sengketa antara kem-kem anda. Dan boleh tak anda memimpin PKR ini bersatu hati? Kalau begitu, anda sudah berjaya. Tak payah saya pergi undi. Saya satu undi saja. Saya tak payah undi pun. Saya luar negara pun. Ya? Yeah? Can you do that? Kerana kalau anda tak boleh berhadapan dengan kononnya musuh ini, musuh kecil lah Nurul Rizal atau Saifuddin Nasution. Kerana musuh dalam. Ya? Yeah? Musuh luar lagi turun kan musuh yang rapat dengan anda siang malam melalui penjara bersama-sama ya di bawah seorang tokoh dipenjarakan disingkirkan 17 tahun bersama-sama kita dah tengok kamu direman di apa ni diikat gari bers, uh, kaki ayam sedih tengok Nur Iza pun saya percaya mesti ada Saifuddin uh, lebih kurang lah, melalui kapal yang sama Mungkin awak lebih lah. Ha. Tapi, can you? Boleh tak you kerjasama? Kalau anda tak boleh berunding dengan orang. Tak boleh dengar dulu. Tak boleh menangkap hati orang. Macam mana anda nak terus sebagai seorang pemimpin? Nama pun pemimpin. Pimpin orang. Imam. Imam solat saya sebagai Cina Eh. Saya belajar. Ada kriteria menjadi seorang imam. Bukan... Dia hanya pandai baca tajwid betul. Bukan saja dia orang alim, tahu hukum, hakam, rukun solat dan sebagai seorang imam, mengepalai, mengetuai jemaah dalam solat, mengetuai makmum. Dia pula dia juga perlu jadi popular. Syarat. kalau orang tak suka dia, boleh di tepikan sebagai imam, pilih orang lain lebih kurang lepas tajwid dia tahu ilmu rukun solat lebih kurang ha, lepaslah faduain tapi dia popular disukai orang ha. anda saya tengok dalam komen hanya disukai sekian orang saja <coughs> dan saya uh, tak menyebahi mana pihak saya menyebahi pihak reformasi kalau anda cakap reformasi saya tertarik tapi saya mengingatkan diri saya itu laungan saja where is the reformasi You dah dalam kerajaan dua tahun. Ha? Yang berhormat. Sudah. Mana dia? Sepatut bila you naik berucap, bukan masalah kain kotor dalam parti. Tapi kain bersih kamu. Formula yang kamu tak boleh laksanakan. Ini report yang kita rakyat nak tahu. Kita pengundi nak tahu tu. Ha? Kita tak kisah apa you buat dengan Nurul Izzah ke. Dengan Anwar Ibrahim ke. Dengan parti ke. Macam mana isu susun parti. Itu urusan parti. Dalaman. Awak sudah bongkarkan. Oh sudah burukkan nama-nama orang ha? uh, Ketua SPRM Saya tak suka juga Azam Bakik Saya tak kenal dia Tapi daripada apa saya baca kes dia Anak dia ke adik dia ke apa ke Saya tak sukalah orang ni dikaitkan dengan Salah laku mainan forex ya? Yang saya amat benci ni riba haram saya tak kisah uh, Azam Bakik itu Tapi anda pergi sebut Kalau saya menteri Saya pergi sebut ketua SPRM Itu dosa ke <tuh> makro besar lah Kerana awak dalam kerajaan Awak boleh mempengaruhi keadaan daripada orang luar. Tak boleh buat apa. Bolehlah kutuk. Jadi, kalau awak nak kutuk sebut nama Azam Baqi, sepatutnya letak jawatan habis, keluar parti, masuk ke parti lain. Atau sebagai orang biasa, <coughs> macam saya, boleh sebut. Itu pun saya tak berapa sebut-sebut. Saya pun tak faham kenapa Anwar Ibrahim lantik Azam Baqi. Ya, yes, saya setuju dengan anda. Why you lantik Azam Baqi? Tak ada orang lain ke? Latifah Koya tu. Uh, saya pun kenal secara peribadi. Saya rasa ini orang yang kita boleh percaya kerana ini anti rasuah. Jadi kita tak boleh ada syak wasangka orang ini betul-betul boleh jalankan kepercayaan, ya, keyakinan. Jadi saya setuju tapi uh, saya tak faham anda masih suara macam pembangkang. Anda sudah jadi kerajaan dulu. Banyak dulu saya pernah komen kat Teresa Kuok. Bila dah jadi kerajaan dia masih cakap macam pembangkang. You dah kerajaan behave like a government. Kalau you cakap ni masih laung tepi jalan, jadi anda sesuai jadi pembangkang semua hidup aja lah. Ha? Kalau pembangkang tu kerja senang tau, tak ada kerja lain. Kutuk aja apa kerajaan buat. Semua ada silap, semua. Tapi tak boleh pandai keluarkan statistik saya menghargai tapi tak boleh keluarkan. Keluarkanlah statistik tu tunjuk. tunjuk. Dapat tak? Ha? Sekian saja nak pendekkan tapi point is You have to do more than that lah, Rafizi. Come on. Eh? Back up lah. Dan cara anda um, membongkarkan kelemahan dan pati Kepada saya lah, sama macam dalam sosmed lain lah. Seorang isteri bongkarkan masalah suami. Seorang suami bongkarkan masalah isteri rumah tangga. Tak baik lah. Sekian. Assalamualaikum.